Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan terdapat 20 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 6,694 kes, iaitu bersamaan dengan 80.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 8 Jun 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 7 kes baru yang telah dilaporkan. Ini merupakan jumlah kes terendah yang pernah dicatat setakat ini. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,329 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 1,518 kes dan mereka telah diasingkan dan beri rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 7 kes baru yang dilaporkan, 2 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan dari luar negara. Manakala 5 kes penularan tempatan adalah di kalangan warga Malaysia. Perincian bagi 5 kes penularan dalam negara di kalangan warga negara adalah seperti berikut. 2 kes kontak rapat kepada kes positif COVID-19, iaitu kes 8,294 di Sepang, Selangor. 1 kes saringan tempatan, iaitu saringan tempat kerja dari kluster depo tahanan Immigration Bukit Jalil, Wilayah Persekutuan, Kuala Lumpur. 1 kes saringan pra-pembedahan di Hospital Wanita dan Kanak-Kanak Sabah Likas. 1 lagi kes saringan komuniti di Kota Kinabalu, Sabah. Sehingga kini sebanyak 6 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 1 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan, dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 117 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes.